Thank <laughs> you. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم ارزقنا يا ربي فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين في <applause> عافية <applause> يا أرحم الراحمين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحل العقدة من لساني يفقهوا قولي تون تون، تون تون، فراج معه يانغ الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Alhamdulillah Segala puji bagi Allah Kerana telah kurniakan pada kita Nikmat kesihatan Dan juga nikmat keimanan Sehinggakan pada hari ini Kita dapat bersama-sama Mengikuti Tazkirah Dan kuliah zuhur uh, sebelum saya mulakan, kenapa saya sebutkan perkataan syukur kenapa kita perlu bersyukur bila kita dapat menghadiri kuliah hmm. Pernah terfikir tak kenapa setiap kali bila um, bila para ustaz ataupun para ustazah memberikan kuliah di depannya mesti disebutkan uh, rasa syukur mesti uh, ada yang mereka sebutkan mereka panjatkan rasa syukur Kerana dapat bertemu lagi pada hari ini Jadi um, Apa yang saya boleh katakan Kita ni uh, Perlu ingat okay? Kita perlu ingat Bahawasanya Bukan semua orang memiliki Kesempatan yang sama Seperti kita uh, Maksudnya uh, Mungkin ada di antara mereka Yang nak sangat Uh, dengar ceramah ataupun uh, mengikuti program-program ilmiah kan yang yang diadakan oleh masjid ataupun institusi tertentu tapi mereka mempunyai kekangan masa uh, mungkin perlu pergi bekerja ataupun uh, ada um, tanggungjawab lain yang perlu diutamakan uh, jadi kita uh, sebagai orang yang mempunyai sedikit masa untuk mendengarkan nasihat-nasihat ataupun tazkirah yang disampaikan oleh para asatiza perlu sangat rasa bersyukur kerana ada lagi mereka yang tidak berpeluang seperti mana kita berpeluang untuk mengikuti tazkirah zuhur pada hari ini baik para jemaah yang saya kasihi InsyaAllah tazkirah zuhur pada hari ini, pada setiap hari Rabu, berkisarkan tentang doa di dalam Al-Quran. Cuma pada hari ini, saya fokuskan kepada um, satu doa, sebuah doa yang dipetik daripada surah Al-Baqarah. Juz yang pertama, ayat um, 127 dan juga 128 tuan tuan dan puan-puan boleh rujuk pada muka surat yang ke-20. Ah um, kita akan sama-sama bacakan ayat ini. Insya-Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa id yurfa'u Ibrahimul qawaid minal baiti wa ismailu rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. ربنا واجعلنا مسلمين لك و ذريتنا امه مسلمه لك و مناسكنا وتوب علينا انك انت التواب الرحيم صدق الله العظيم kita lihat pada kedua-dua ayat ini okey kalau kita dapat uh, keluarkan daripada kedua-dua ayat ini ada dua doa yang boleh kita amalkan bersama okey doa yang pertama apa okey yang pertama tu ada pada ayat 127 okey ayatnya berbunyi doanya berbunyi rabbana taqabbal minna wahai tuhan kami terimalah daripada kami amalan-amalan kami innaka antas-sami'ul alim sesungguhnya engkaulah yang maha mendengar lagi maha mengetahui doa yang kedua pula um, ada pada ayat yang berikut iaitu pada ayat 128 rabbana waj'alna muslimaini laka Wahai Tuhan kami, jadikanlah kami berdua orang yang tunduk patuh kepada kamu. Wa min zurriyatina ummatan muslimatan laka. Dan jadikanlah juga di antara anak cucu kami umat yang tunduk patuh kepadamu. Wa arina manasikana. Dan tunjukkanlah kepada kami cara-cara dan tempat-tempat ibadah haji kami. Wa tuba alaina innaka antat tawwabur rahim dan terimalah taubat kami sesungguhnya engkaulah Maha Penerima Taubat lagi Maha Penyayang okey uh, ini adalah dua doa yang boleh dipetik daripada kedua-dua ayat ini <coughs> jadi tuan-tuan dan puan-puan jika kita teliti pada permulaan ayat uh, 127 Uh, ayat yang berbunyi wa idyaru fa'um ibrahimul qawaida minal baiti wa ismail okey maksudnya uh, dan ingatlah ketika ibrahim meninggikan ataupun membina dasar-dasar baitullah bersama anaknya ismail okey daripada uh, rangkap ayat ini okey dapat kita fahami bahawa kedua-dua doa ini adalah Doa yang dibacakan oleh Nabi Ibrahim dan juga Nabi Ismail alaihi wassalam semasa peristiwa pembinaan Kaabah. Okey ataupun uh, semasa mereka berdua sama-sama uh, membangunkan dan mendirikan Kaabah. Suka untuk saya membawa satu kisah di mana seorang tabi'in yang bernama Wuhayd ibn al-Wardi Ketika mana beliau membacakan ayat ini, okay, ayat yang um, mengatakan uh, dan ingatlah ketika Ibrahim membina baitullah bersama Ismail, seraya berkata, wahai tuhan kami, terimalah amalan kami. Ha, jadi bila Imam Muhyid ni baca uh, rangkap ayat tadi, beliau terus menangis. Beliau berasa sangat sedih, sangat sebab dengan ayat tadi. Okay, jadi agak-agak Kenapa Imam Muhad ni tadi uh, Rasa sedih Kenapa dia menangis Jadi jawapannya Apa yang Imam Muhad ni kata Dia cakap Wahai kekasih Allah yang maha pemurah Wahai Nabi Ibrahim Wahai Nabi Ismail Engkau ni Kamu berdua ni sedang uh, Mendirikan Kaabah kamu berdua ni sedang membina uh, sesuatu yang sangat mulia, kan? Sedang membuat sesuatu perkara yang sangat mulia di sisi Allah. Tapi kamu berdua ni masih juga rasa takut kalau-kalau amalan kamu, amalan yang mulia ni, yang buat Kaabah ni tak diterima Allah. Subhanallah. Betapa uh, tingginya sifat tawaduk uh, yang ada dalam diri Nabi Ibrahim dan juga Nabi Ismail ni. Ha, jadi, um, kita sebagai uh, hamba Allah yang sangat kerdil, yang tak tahu pun kita dah buat apa selama umur kita ni, um, perlu mencontohi uh, sifat tawaduk yang dimiliki oleh uh, uh, baginda Nabi Ibrahim dan juga Nabi Ismail Uh, mungkin hikmah yang boleh kita ambil daripada kisah ini uh, adalah uh, sedangkan nabi yang mulia, nabi yang uh, banyak sangat amalan ibadahnya pun berdoa, berdoa ya tuan-tuan puan-puan. Jadi apa lagi kita ni? mak uh, manusia yang sangat banyak membuat uh, dosa, buat salah, uh, buat amalan pun mungkin sedikit ataupun uh, on off on off ya. Uh, kita ni lagi lah perlu berdoa. kita ni lagi lah perlu rasa takut kalau kalau amalan kita yang mungkin yang paling khusyuk yang kita pernah buat pun takut kalau tak diterima Allah. jadi kita perlu berdoa kita perlu berdoa sebagaimana nabi-nabi yang nabi-nabi um, yang banyak amalannya ini berdoa kepada Allah meminta supaya amalannya diterima Allah. Kita flashbacklah sedikit ya pada kisah ketika uh, a mula-mula Nabi Ibrahim menyuarakan kepada anaknya iaitu Nabi Ismail uh, untuk mendirikan Kaabah. So, apa yang Nabi Ibrahim beritahu anaknya. Okay, Nabi Ibrahim berkata, Wahai Ismail anakku, sesungguhnya Allah telah perintahkan sesuatu kepadaku. Lalu, anaknya menjawab, Apa yang Tuhan kamu perintahkan? Jadi, Nabi Ibrahim tanya balik, Nak tak agak-agak uh, kamu membantu ayah? Nak tak kamu tolong ayah? Hmm. Jadi, Nabi Ismail pula menjawab, dengan senang hati, aku akan membantumu ayah. Ha, Masya Allah, sifat seorang anak ni, kita perlu contohi. Bila mana ayah minta tolong, ataupun ibu, ataupun ayah, ataupun orang-orang yang lebih dewasa minta tolong, kita perlu dengan rela hatinya membantu mereka. Jadi Nabi Ibrahim tadi lepas uh, lepas Nabi Ismail uh, dengan senang hatinya boleh bantu Nabi Ibrahim. Dia pun berkata, sesungguhnya Allah telah perintahkan kepadaku agar aku membangunkan sebuah rumah di sini. Uh, maksud rumah tu uh, Baitullah lah, Ka'bah lah, kan? Okay, jadi uh, selepas daripada Nabi Ibrahim um, sampaikan berita tersebut mereka berdua Nabi Ibrahim dan juga Nabi Ismail ni terus um, mula membina Kaabah okey uh, Nabi Ibrahim Nabi Ismail tugasnya adalah untuk mencari dan menyediakan uh, batu-batuan okey manakala Nabi Ibrahim ni pula yang akan membina Kaabah tersebut okey jadi macam kitalah dekat uh, dekat tempat kerja kan ada ada tas-tas tertentu. jadi sama juga. Begitu juga pada Nabi Ibrahim dan juga Nabi Ismail. Masing-masing ada tugas yang tersendiri. Okey. Jadi uh, pada satu tahap bila mana uh, keadaan bangunan ataupun keadaan Kaabah tu semakin meninggi. Okey. Uh, Nabi Ismail ni dia datang membawa batu dan menjadikan batu itu seakan-akan uh, sebuah tangga okay? yang uh, boleh dipijak oleh Nabi Ibrahim. Maka keadaan tersebut berterusan. Ya, yeah, yang Nabi Ismail sediakan batu, Nabi Ibrahim membina Kaabah. Okay. Dan yang paling penting, tak lekang daripada mulut mereka membacakan ataupun mengucapkan doa ini. Doa yang saya kongsikan tadi. Yang mana? Rabbana taqabbal minna Wahai Tuhan kami, terimalah amalan kami Inna ka anta Inna ka anta sami'ul alim Sesungguhnya uh, Engkau maha mendengar, lagi maha mengetahui uh, Ibnu Abbas radhiyallahu anhu uh, Juga ada menambah, menceritakan bahawa uh, Nabi Ibrahim dan juga Nabi Ismail uh, Mereka Kira mereka ni continue untuk uh, bangunkan Kaabah sehingga kan a uh, apa daripada a uh, daripada one side dia jadikan terus uh, bentuk square lah bentuk Kaabah lah kan uh, jadikan satu bulatan ataupun satu lengkaplah sebuah bangunan tu um sambil mengucapkan doa jadi apa maksudnya nampak tak daripada awal tadi kan daripada start aja Nabi Ismail uh, carikan batu dan Nabi Ibrahim start bina Kaabah dan dikatakan sehingga akhir, sehingga selesai uh, bangunan tersebut, sehingga selesai Kaabah tersebut, uh, kedua-dua Nabi Ibrahim dan Nabi Ismail ni masih mengucapkan doa yang sama. Jadi tak ada sedikit pun, tak ada satu saat pun, satu ketika pun dalam hati mereka tu um, rasa selesa rasa yakin yang Allah akan terima perbuatan mereka, kan? Jadi sebab tu uh, mereka ni bersungguh-sungguh berdoa, kan? Walaupun daripada awal sehingga dah selesai buat Kaabah, hmm. betapa betapa tinggi ni lah sifat tawaduk mereka tu. Kan? ini sangat perlu kita contohi InsyaAllah. Okay. Uh, saya tambah sedikit. Uh, dikatakan uh, ayat Rabbana taqabbal minna. Okay. Kalimah Rabbana taqabbal minna ini. Sama seperti uh, sebuah ayat yang ada di dalam surah lain. Okay, tetapi ayat ini menceritakan tentang sifat-sifat orang mukmin yang ikhlas. Uh, kita boleh rujuk pada muka surat 346. Okay, pada surah Al-Mu'minun, ayat yang ke-60. Okay, ayatnya berbunyi, Bismillahirrahmanirrahim. Wallazina nayuqtu nama ataw wa buhum wajilah. Dan orang-orang yang memberikan apa yang mereka berikan, sedangkan hati mereka dalam keadaan takut. Uh, kita pergi pada dua poin Yang pertama uh, yuk tu nama atau Memberikan apa yang mereka berikan Contohnya uh, Sedekah Nafkah Kan Ataupun Apa-apa uh, sahaja amalan Yang mendekatkan diri kepada Allah Itu poin yang pertama Kan Maksudnya Bila kita berikan sesuatu uh, Macam itu Bila kita bersedekah Wa buhum wajilah Sedangkan Semasa mereka bersedekah tu um, Dalam hati mereka tu Ada perasaan takut Takut apa? Takut amalan tadi tidak diterima. Ha, amalan yang mereka buat tu amalan yang baik kan? Sedekah kan? Sedekah, mendekatkan diri kepada Allah. Ha, walaupun mereka tahu amalan yang mereka buat itu adalah amalan yang baik, tetapi tetap ada perasaan takut dalam diri, dalam hati, kalau-kalau Allah tak terima amalan mereka itu tadi. Jadi kita dapat lihatlah uh, kedua-dua ayat ini, Uh, ...ayat yang berada pada surah Al-Baqarah... ...yang tadi, Rabbana Taqabbal Minna... ...dan juga pada surah Al-Mu'minun... Uh, ...Walladhi Nayyuktu Nama Atau... Okay. ...kedua-dua ayat ini mempunyai konteks yang sama. Iaitu, perlunya ada perasaan takut... ...ataupun risau amalan tidak diterima Allah. Uh, jadi, pada surah Al-Mu'minun ini, Allah lebih menjelaskanlah... Uh, ...iaitu... Uh, keadaan itu kan keadaan orang yang memberikan menginfakkan sesuatu tetapi dalam hatinya berasa takut ha, itu adalah sifat orang-orang mukmin. Okey itu lebih spesifik. Ha, tetapi pada uh, surah Al al-Baqarah tadi, Rabbana uh, ayat Rabbana taqabbal minna itu uh, kita perlu tahu kisah dan tafsirannya dahulu baru kita dapat um, dapat extract apa hikmah di sebalik doa tersebut. Okay, uh, jadi alhamdulillah uh, sampai sini sahaja dulu. Uh, apa perbincangan kita tentang uh, doa yang pertama. Okay, Pada pada awal-awal uh, sesi kita tadi kan pada permulaan siaran uh, kita ada bacakan dua ayat kan dan saya pun ada katakan kita ada dua doa yang akan dibincangkan. Kita tapi doa yang kedua tu saya simpan untuk minggu hadapan. <laughs> Semoga apa yang telah dikongsikan uh, pada hari ini dapat memberi manfaat kepada kita semua. Terutamanya kepada diri saya sendiri. Dan moga-moga uh, kita dengan kita tahu dan kita faham makna dan kisah yang tersirat di sebalik doa ini. Uh, akan membuatkan kita lebih... Um, lebih tidak putus asa berdoa kepada Allah supaya amalan-amalan kita tadi, amalan-amalan kita yang selama ini kita lakukan diterima Allah. Insya-Allah. Baik, insya-Allah kita jumpa lagi pada minggu hadapan. Um, subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr. الا الذين امنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمه الله وبركاته